Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Nama saya Sharifah Intan Amira binti Said Mustafa Kamal bermetrik HB21093. Hari ini saya berkongsikan video ini bertujuan untuk menyelesaikan tugasan R4. Okey, baik. Untuk soalan yang pertama, pengalaman proses melakukan thematic analysis ini bagi saya personally, saya rasa amat mencabar kerana ini merupakan pengalaman pertama saya. Tapi bagi saya ia memberi ganjaran, which is ganjaran dalam bentuk meneroka ilmu baru kerana ia memberi pengalaman dan juga penambahan ilmu kepada diri saya. Dan dari segi aspek prosesnya pula, yang gembiranya bagi saya adalah apabila saya dapat jumpa kesinambungan data yang mengikut tema, apabila kita mengikut level tu sendiri. Dan bila saya buat ini, saya lebih faham apa yang saya belajar. Dan apa yang saya faham adalah thematic analysis ini adalah bertujuan untuk menganalisis data kualitatif, macam contohnya teks, catatan, interview, wawancara, untuk kita dapatkan pola ataupun tema daripada data tersebut. Dan saya melalui proses ini saya dapat apply 4 tahap yang dalam thematic analysis itu sendiri, which is tahap yang pertama adalah kumpul data, dan yang kedua adalah transkrip, dan yang ketiga adalah coding, which is kami dikehendaki membuat ayat daripada data kualitatif tu, mengambil frasa yang relevan dan juga yang bermakna. Dan yang keempat adalah yang terakhir, kita interpretkan data tersebut, which is kita mencari pola dan tema bagi kajian kita ni. Dan hasil daripada proses thematic analysis ini, saya mendapati bahawa kriteria yang penting adalah, yang pertama adalah peserta ataupun subjek, yang kedua adalah data, yang ketiga adalah tema, which is untuk yang pertama, peserta perlulah kaya dengan informasi dan maklumat tentang apa kajian yang kita jalankan, dan peserta mestilah mengena kriteria-kriteria yang kita kehendaki. Dan yang kedua, untuk data adalah data yang kita perolehi itu mestilah cukup dan sampaikan ia tepu. Dan yang ketiga adalah tema mestilah dijelaskan, mestilah jelas. Melalui proses thematic analysis ini, saya dapat yang pertama ungkap data kualitatif yang telah saya transkrip, yang kedua saya dapat simpulkan tema, yang ketiga saya dapat transkrip secara fleksibel kerana tak terikat dengan mana-mana, yang keempat saya dapat ungkap persepsi subjektif, dan yang kelima saya dapat jumpa pelbagai jenis data dan datanya lain daripada yang lain, dan juga data yang tak terduga. Menarik bukan? Proses data membuatkan saya peroleh pengalaman yang mendalam daripada awal sampailah akhir, dan saya dapat mengaplikasikan teoretikal yang saya belajar ke dalam penyelidikan kualitatif ini. Dan bagaimana untuk mewawancara, bagaimana untuk menyediakan dokumentasi, prosedur dan sebagainya. Dan ia juga dapat memahamkan saya lebih tentang pengalaman peserta itu sendiri. Secara keseluruhannya, proses thematic analysis ini merupakan pengalaman yang sangat berharga bagi diri saya kerana ia dapat memberi pengalaman dan pengetahuan baru tentang diri saya, dan meningkatkan pemahaman saya tentang pendidikan kualitatif, dan juga tingkatkan kemahiran saya tentang apa yang telah saya pelajari dan apply ke dalam dunia realiti. Untuk soalan kedua, cabaran terbesar saya sepanjang melakukan proses kualitatif ini adalah, yang pertama, saya mengenal pasti dan mengekut tema daripada data kualitatif itu sendiri, transkrip itu sendiri. Itu merupakan pengalaman yang paling mencabar, sebab ini merupakan pengalaman pertama saya. Saya tak pernah ada pengalaman berkaitan, jadi ini merupakan cabaran yang terbesar dari segi untuk kita tapis, sebab saya rasa saya sukar untuk tapis dari tapis teks rakaman tu untuk level ke level. Bagi saya itu amat sukar, dan cara saya atasi adalah, yang pertama, tanya kepada rakan sekumpulan juga. Yang kedua, kita semak banyak kali dan kita kena baca banyak kali supaya kita dapat idea tentang
apa yang kod yang diperkatakan tu tadi, apa yang diperkatakan oleh peserta tu, apa yang kita boleh relatekan. Dan yang ketiga adalah apabila saya membuat level tu mengikut template dalam PC, saya rasa itu lebih mudah sebab kita nampak gambaran secara keseluruhan daripada level 1 sampailah menjadikan dia tema. Jadi bagi saya, kalau berbantukan template yang dalam komputer ini dan teknologi terkini ni, saya rasa itu juga membantu saya dalam menguruskan mengenal pasti kod tema tu sendiri. Dan yang keempat adalah berehat. Jika rasa tepu dan rasa tak dapat ni, kita kena rehat. Saya sendiri rehat, ambil masa sikit, dan kemudian kita sambung balik. Cabaran kedua adalah bagi saya untuk elakkan bias, which is maksudnya kat sini saya cenderung untuk untuk tafsir dari segi perspektif dan pandangan saya sendiri berbanding dengan peserta tu. Jadi itu merupakan cabaran bagi saya. Dan cara saya atasi adalah, yang pertama, semak dengan ahli kumpulan masing-masing, semak dengan ahli kumpulan sendiri. Dan yang kedua adalah saya sendiri perlu bersifat terbuka. Kita sendiri perlu ada open minded, perlu ada sikap open minded. Dan yang ketiga adalah untuk kegunaan, kalau melihat kepada template transkrip tadi, ada coding dan juga ada sebelahnya nota. Jadi itulah kegunaan nota, which is apa yang ada dalam fikiran kita, perasaan kita, pendapat kita boleh tulis dekat dalam nota tu. Jadi kegunaan kolom nota itu amat penting untuk mengatasi cabaran ini. Yang ketiga, cabaran bagi saya adalah proses transkrip, which is mengkonvertkan daripada audio kepada teks, di mana durasi audio tu agak panjang dan kita perlu mendengar berulang-ulang kali untuk menukarkan dia kepada teks. Dan ia akan membawa kepada tekanan jika ia terlalu lama dan menghadap audio tersebut secara dalam masa yang lama. Jadi cara mengatasinya, yang pertama, kami membahagikan durasi audio tersebut secara adil kepada ahli kumpulan kami. Sebab ahli kumpulan kami ada 4 orang, kami bahagikan kepada 4 orang dan kami compilekan menjadikan dia satu transkrip. Jadi dalam masa yang sama dapat menyingkatkan masa dan juga dapat mengurangkan tekanan. Dan yang kedua adalah berehat. Jika kita mendengar, jadi bila rasa tertekan ataupun rasa macam agak pressure, jadi ambil take time juga, rehat, and then baru sambung balik. Yang keempat, which is yang terakhir bagi saya, adalah kebolehpercayaan hasil dapatan saya. Sebab saya tak yakin apa yang saya dapat. Okey, jadi yang pertama saya atasinya adalah dengan berkongsi hasil dapatan dengan ahli kumpulan. Yang kedua adalah saya dapatkan kritikan daripada ahli kumpulan saya sendiri. Yang ketiga, saya juga merujuk kepada Browns and Clark punya fasa, which is sebagai rujukan tambahan saya. Dan ilmu tambahan saya rujuk kepada ilmu fasa Browns and Clark tadi. Dan yang keempat adalah buat skema coding sendiri. Itu saja daripada saya. Sekian, terima kasih.